Hi, Assalamualaikum and good morning to everyone. All right, for today, I'm going to introduce you to chemistry form 4. All right, before that, let me tell you about the new chemistry textbooks for dual language programs. Okay, let's look on the screen. On the screen here, this is the chemistry form 4 textbooks. It has an iceberg cover on it, alright. So I hope everyone can download it through internet. You can search it free chemistry textbook form 4, and you can also use your Delima or Google Classroom ID to download these textbooks. Okay, let's look into its content, right? It's nothing much different compared to other previous textbooks, KVSM, but as you look at the content, okay, we're going through the content. Okay, for today, I'm gonna briefly explain to you about the chapter 1, Introduction to Chemistry. It has 3 subtopics, okay. Subtopics 1.1 is development in chemistry field and it's important in daily life. Perkembangan kimia, bidang kimia dan kepentingannya dalam kehidupan harian. Subtopik 1.2, scientific investigations in chemistry ataupun penyelidikan saintifik dalam kimia. And last subtopik 1.3 is usage, management and handling of apparatus and material. Penggunaan, pengurusan dan cara mengendalikan alat-alat dan bahan-bahan kimia. Okay, there is 8 chapters for chemistry form 4. There is 8 chapters for chemistry form 4. Okay, chapter number 1 we have introduction to chemistry. Chapter number 2 we have matters and the atomic structures. Chapter number 3 we have the mole concept, chemical formula and equation. Chapter number 4 we have the periodic tables of element. Chapter number 5 we have chemical bonds. Chapter number 6 we have acid, base and salt. Chapter number 7 rate of reaction, and the final chapter number 8 is manufactured substances in industry. So without wasting our time, let's go through the chapter number 1. Because this is the overall overview of the contents of chemistry form 4 textbooks. It has 4 themes. Okay, themes number 1, the importance of chemistry. Themes number 2, fundamental of chemistry. Themes number 3, interaction between matter, and theme number 4, industrial chemistry. Okay, chapter number 1, introduction to chemistry. As you look on the screen, this is the chemical bond. Alright, the keyword on this chapter is chemistry, chemical technology. Scientific method, personal protective equipment, safety in laboratory, management of laboratory incidents. What will you learn? Okay, apa yang kamu akan pelajari dalam bab satu ini? Yang pertama adalah kita ingin melihat development in chemistry field ataupun perkembangan, progress dalam bidang-bidang kimia dan apakah kepentingannya dalam kehidupan harian kita. Kenapa? Why you all must take this chemistry subject? What is the value in the daily life? And then 1.2 is scientific investigation in chemistry. 1.3, kita akan mempelajari cara kita mengendalikan bahan-bahan kimia. Okay, bagi bab 1, kita mempunyai satu eksperimen yang akan dilaksanakan di sekolah nanti. Okay, let's look at the 1.1 subtopic. Okay, why we must learn this chemistry? Okay, I think this one you can read by yourself. Okay, the bulletin.
Chemistry ni sebenarnya, biar saya jelaskan sedikit ya. Chemistry ni sebenarnya membantu kita untuk memahami jirim dan juga tindak balas yang dilaluinya. Okey. Sejak kebelakangan ini bidang chemistry, terutamanya bidang nanochemistry atau nanokimia telah berkembang dengan sangat cepat. Nanokimia ni dia fokus kepada penghasilan dan sifat-sifat unsur-unsur yang sangat kecil, iaitu 10 kuasa negatif 9 I think nanometer. Ya. Dalam bidang nanochemistry ni banyak produk-produk yang telah dihasilkan ya dalam bidang perubatan, pertanian dan juga dalam bidang industri. Okay, so apa yang kamu kena tahu adalah kepentingan bidang kimia ni lah. Okay, there are three people, students, dialogue there. You can read it by yourself. Okay, meaning of chemistry. This is important. Apakah maksud kimia? Okay, chemistry is a field of science that study the structure, properties, composition and interactions between matter. Kimia ini adalah satu bidang di mana kita akan mengkaji struktur, sifat-sifat, komposisi, urutan dan juga tindak balas di antara jirim-jirim. Okay, contohnya, apabila tindak balas antara asid dengan alkali. Contohnya, ubat gigi, okay, ubat gigi bertindak balas dengan limau. Okay, limau itu asid, ubat gigi itu alkali. Apa yang akan terjadi? Jadi, kimia ini sebagai contoh mengkaji antara dua tindak balas inilah. Alright. So, the meaning of chemistry tadi, the meaning of the chemistry is the field of science that studies or that investigate the structure, properties, composition and interaction between matters. Okay, learning of chemistry is not limited to chemical found in the laboratories but also substances commonly found in daily life. Okay, such as salts and soap. Okay, pengkajian kimia ini tidak terhad kepada uji kaji di dalam makmal, tetapi dia juga ada kaitan dalam kehidupan harian kita seperti tindak balas garam dan tindak balas sabun. Ya. Dengan mempelajari kimia, kamu akan memahami jirim sekitar anda. Kenapa tindak balas itu berlaku sedemikian? Okay. Perkataan chemistry itu berasal daripada perkataan Arab yang bermaksud alkimia. Okay, alkimia. Jadi, dia bermaksud mengkaji bahan-bahan. Okay. Semula jadilah. Let's look at the second page, page number 5. Okay, chemical in daily life. Bahan-bahan kimia di dalam kehidupan harian. Kesemua sebatian dalam bahasa Inggeris adalah substance. All substances around us are made up of chemical. Semua benda bahan kimia di sekeliling kita diperbuat daripada bahan kimia. The activity that we carry out daily involve chemical reaction as well. Figure 1.2 show the chemical commonly used in foods, medicines, agriculture and industry. Semua bahan kimia sekeliling kita sebenarnya diperbuat daripada bahan kimia dan aktiviti yang kita jalankan setiap hari melibatkan ya, proses tindak balas kimia. Rajah 1.2 menunjukkan bahan kimia yang selalunya digunakan dalam makanan, dalam perubatan, dalam pertanian dan juga dalam industri. Sebagai contoh dalam pemakanan, dalam makanan kita gunakan sebagai pengawet, preservatif. Preservatif itu maksudnya pengawet, coloring, warna, flavoring, perasa, antioksidan, antioksida dan juga stabilizer. Stabilizer ni fungsi dia untuk memastikan campuran antara beberapa bahan kimia ya. Okey, kemudian perubatan pula sebagai antibiotik. Kalau kamu demam lama lebih daripada 3 hari, doktor akan memberi kamu antibiotik. Antiseptik. Antiseptik bila ada luka, kita akan sapukan antiseptik untuk mengelakkan jangkitan kuman. Normally after you have a gash, we will swab some antiseptic to avoid any germs or bacteria infected to your wound.
vitamins, chemotherapy, analgesic. Analgesic ni ubat bius untuk tahan sakit lah. Selalunya kalau orang lari, kram, kita akan spray analgesic. Kemudian agriculture. Agriculture ni melibatkan herbicide, pesticide, fungicide, fertilizer, hormon. Ya. Dalam benda pertanian, kita banyak gunakan baja seperti baja amonia. Okay. Kemudian dalam peredang industri sebagai cat, polimer, glass, ceramic, detergent, colouring, alloy. Okay. Dalam kita gunakan kimia, digunakan kehidupan harian seperti warna cat. Polimer ni seperti plastik yang kamu gunakan, dan juga glass, kaca-kaca, botol kaca dan sebagainya. Ceramic, tiles, tile rumah tu. Okay. Dan detergent, alat pencuci, cuci baju, alat cuci baju dan sebagainya. Colouring, pewarna, dye yang kita guna untuk mencop batik. Dan akhir sekali, alloy. Alloy ini adalah logam yang kuat yang dicampur dengan logam lain. Contohnya, alloy ialah kita ada gangsa. Okay, gangsa bronze medal yang orang akan dapat nombor 3, dapat piala nombor 3 tu yang gangsa. Itu kita buat pada alloy lah. Alloy ni keras berbanding logam-logam biasa seperti besi, pure-pure logam. Besi, gold, emas, timah. Alloy ni campuran antara lebih daripada pure atom. Contohnya, besi dicampurkan dengan timah. Itu menghasilkan alloy. Aluminium dicampurkan dengan cuprum menghasilkan gangsa, bronze. Mixture of aluminium with copper will produce bronze medal, for example. Okay. Itulah bahan-bahan kimia yang dibuat dalam kehidupan harian kita. Baik, kamu lihat pada buku teks kamu, muka surat 6. The development in chemistry field and the contribution of chemical technology. Perkembangan bidang kimia dan juga sumbangan oleh teknologi kimia. Apa perkembangan dia? Sepanjang kamu mempelajari, ini adalah kali pertama kamu mengetahui pengenalan kepada bahan kimia. Sebenarnya, bidang kimia ini adalah salah satu bidang sains. Sains ada tiga. Kita ada. Sains itu adalah terlalu umum, general. Tetapi sekarang, ketika tempat, kamu akan melalui lebih lanjut, lebih detail mengenai tiga bidang lain, iaitu biologi, fizik dan kimia. So, hari ini kamu akan pergi kepada kimia. Okay, researcher in various chemical fields are constantly being carried out covering various disciplines. For example, okay. Ahli saintis ataupun penyelidik, researchers dalam pelbagai bidang kimia. Kimia ni pula boleh dibahagi ke beberapa bidang. Nano chemistry, analytical chemistry, organic chemistry, inorganic chemistry. Tapi yang hari ni kita belajar tentang chemistry saja. So, as you go grown up, you will further study more detail. Okay, daripada sekolah rendah sampai ke universiti, kamu akan belajar dengan lebih detail. Okay. Researcher in various chemical fields are constantly being carried out covering various disciplines, for example, biochemistry, botany and forensic, which require chemical knowledge to solve problems. The need for chemical technology to solve problems spurs the development of chemical technology. Technology used in 60s and 70s might not be suitable to be applied in this era. Based on your knowledge, what are the contribution of chemical technology to mankind? Carry out activity 1.3. Bidang kimia ni, sebagai contoh biochemistry, botani. Biochemistry adalah mengenai kimia dengan bahan-bahan perubatan. Kemudian botani ini berkaitan dengan tumbuh-tumbuhan. Forensik adalah mengenai berapa lama bahan-bahan tersebut, kaji tentang berapa lama, contohnya dinosaur atau kematian atau jenayah sesuatu berlaku, kimia menggunakan forensik memerlukan pengetahuan kimia untuk menyelesaikan masalah. Okey, teknologi yang untuk menyelesaikan masalah ini telah berkembang dengan menggunakan teknologi. Teknologi yang digunakan pada tahun 60-an, 70-an tidak lagi sesuai untuk digunakan dalam zaman kita sekarang ini. Okey, jadi itulah perkembangan pembelajaran ataupun kajian kimia sehingga sekini.
Baik, kita lihat rajah gambar rajah 1.3. We look at figure 1.3. Development of technology in food preservation ataupun perkembangan bidang teknologi dalam pemeliharaan makanan. Semakin hari makanan itu makin lama makin tahan lama. Tarikh luput dia makin lama makin lama. Kalau kita letak dalam pita ais mungkin berbulan-bulan dan malahan bertahun-tahun. Jadi bagaimana proses mengekalkan keadaan how to preserve this food for a long time period. Okay, food preservation boleh dilakukan dengan menggunakan garam ataupun gula. Okay, food preservation ini maksudnya pemeliharaan. Macam mana kita kekalkan makanan itu dengan keadaan baik dengan menggunakan by freezing, pembekuan, sejuk beku. And food preservation using nanotechnology. Ini yang barunya, di mana di dalam roti terdapat kapsul yang boleh mengelakkan daripada kulat berkembang dan seterusnya menyebabkan roti itu kekal lebih lama. Baik, kita lihat kepada kerjaya yang berkaitan dengan bidang kimia. Kenapa kamu kena ambil bidang kimia ni? Apa kerja yang kamu akan apa kerja yang kamu boleh miliki ataupun selepas kamu belajar kimia ini? Ramai yang tak tahu, okay, ramai yang dah tahu. Yang dah tahu mungkin yang ambil subjek kimia ni. Ya, ada yang tak ambil subjek kimia ni, dia tak tahu bahawa potensi mengambil bidang kimia ini banyak luas ya. Antaranya dalam bidang pharmaceutical, kamu yang belajar kimia ini boleh menjadi ahli farmasi, boleh jadi doktor juga. Okay, kemudian dalam bidang biotechnology, seperti ubat-ubatan, membuat ubat ya. Farmasi tadi dia mengkaji ubat, menghasilkan ubat. Tetapi biotechnology ini dia menghasilkan ubat. Contohnya kita di Malaysia ada CCM, Pharma Niaga. Okay, Pharma Niaga ni sebuah syarikat yang menghasilkan vaksin, menghasilkan ubat-ubatan secara besar-besaran yang memerlukan ahli biotechnology. Kemudian kamu boleh bekerja sebagai nanotechnology engineer dan juga ahli saintis makanan. Ya, kamu mengkaji dalam bidang ketenteraan, kita perlukan dietitian, kita perlukan nutrition. Ini boleh bekerja di hospital maupun di badan-badan di kilang-kilang untuk menghasilkan makanan yang kekal lama. Kaji macam mana nak menghasilkan produk-produk 3-in-1 yang segera untuk pasaran. Okay? Jadi pasaran untuk bidang kimia ni sangat luas. Okay, example of other chemistry career is green technology chemist and engineer. Green technology chemist ni like solar panel productions. Okay, they require chemist. Okay, you all ni akan dipanggil sebagai chemist, ahli kimia lah. Dan akhir sekali, dengan mempelajari kimia, kamu boleh bekerja sebagai ahli penghasil bahan-bahan kosmetik. Cosmetic chemist, ya, bagi pelajar-pelajar perempuan mungkin boleh meminati bidang ni. Dan juga cosmetic consultant. Alright, cosmetic consultant ni adalah perunding perunding cosmetic ya. Dia menghasilkan produk-produk makeup, alat solekan yang sesuai untuk kulit. Contohnya orang Asia lain bahan makeup dia, orang Eropah lain kerana keadaan kulit itu sendiri tak sesuai dengan semua bahan solekan. Okay. So, akhir sekali ya, kita dah pun berada di penghujung. I want you to do this exercise. Okay, test yourself 1.1. What is mean by chemistry? Apakah yang dimaksudkan dengan chemistry? Nah, ingat lagi tak? Question number 2 is list out 5 types of chemical used in the daily life. Senaraikan 5 contoh bahan-bahan kimia yang digunakan dalam kehidupan harian. Saya bagi satu bahan kimia yang boleh digunakan dalam kehidupan harian adalah deterjen. Deterjen lah bahan pencuci pakaian. Yang ketiga, give one examples. Berikan satu contoh perkembangan kimia dalam industri. Apa yang berlaku perkembangan? The usage of technologies. Dah bagi dah pun jawapan. And last but not least, question number 4. List out at least 3 careers related to chemistry in the following situations. Okay, senaraikan 3 kerjaya dalam bidang kimia mengikut situasi berikut. Okay, contohnya, searching for an antidote for dengue fever. Mencari ubat untuk
penyakit demam dengki. Apa kerjaya dia? Ahli farmasi, doktor, kamu tentukanlah. Dia nak tiga yang berkaitan. Dan yang kedua, situasi producing palm trees with a high content of oil. Okay, menghasilkan pokok kelapa sawit yang mengandungi isi kandungan minyak yang tinggi. Apa kerjaya? Biotechnologies. Okay, jadi ini semua saya dah bincangkan tadi. Jadi kamu just uji diri kamu. Alright class, that's all for today. See you again. Bye-bye.